Okey, tugas penyampai radio ni sebenarnya bukannya mudah. Saya adalah penerbit untuk Johara Pagi Era, rancangan pagi setiap hari Isnin sampai Jumaat pukul 6 sampai 10 pagi. Dengar macam senang je, tapi sebenarnya amat sukar. Saya kena bangun seawal 4.30 pagi. 4.30 saya bangun, pukul 5 saya dah siapkan semua. Pukul 5 saya akan mandi, kemudian saya akan terus keluar sampai ke konti radio. Kurang-kurangnya pukul 5.30 ataupun 5.40 macam itulah paling lewat. Saya adalah orang belakang tabir yang akan prepare apa yang diorang kena cakap, siapa pemanggil diorang, pemanggil mana yang bagus untuk diorang cakap, dan apa konten yang nak. Maksudnya kalau ada hari-hari tertentu, topik berkaitan, penyampai mesti akan cakap sesuatu yang berkaitan dengan topik tersebut lah. Saya masuk kerja pukul 5 pagi. Show saya mula pukul 6 sampai 10. Tapi orang akan ingat, you boleh balik lepas tu. No. Selepas pukul 6.10 pagi tu, kita tidak habis lagi ya. Ada lagi perkara yang harus kita lakukan, macam kita akan masuk meeting untuk plan the next day punya show. Apa nak buat, siapa yang kita nak call, ada rakaman tertentu ke kita nak buat, apa segmen yang kita nak buat. Kita akan ada recording, kita kena buat recording. Kita ada meeting untuk show prep besok punya. Sebab macam saya jadual saya amat padat. Lepas tu biasanya penyampai akan balik around pukul 12 dan saya akan stay sampai pukul 2, 3 atau 4 petang, tengok apa, just to prepare dengan team production saya apa yang sesuai untuk the next day lah. Kadang-kadang saya teruskan dengan habis saja, dah habis meeting dan sebagainya, saya akan teruskan untuk shooting program saya, Prima Donna saya ke atau Kilauan Mas saya ke, sampailah ke petang ataupun malam. Kemudian esok seperti biasa rutinnya. Biasanya bila you dah kerja, you akan dengar orang kata boring lah hari-hari buat kerja sama. Especially kalau macam kerja sama berulang kali, lama-lama akan jadi bosan. Tapi dengan radio, you tak akan jumpa benda tu. Walaupun rutin you sama 6 sampai 10 buat kerja, tapi you punya jumpa orang berlainan tiap-tiap hari. You akan telefon orang berlainan tiap-tiap hari. Konten you akan lihat tiap hari. Contoh penyampai radio yang bagus, bukan saja penyampai radio, tetapi apa saja bidang yang kita ceburi, kita harus punya ilmu. Yang kita sendiri ada inisiatif untuk belajar, walaupun kita tidak pernah melalui situasi itu, tetapi kita harus mengetahui. Maksudnya macam walaupun saya tidak pernah wujud di era, saya tidak wujud ketika maksudnya saya kecil, macam era 80-an, 90-an, tetapi saya harus mengetahui lagu-lagu itu, tentang penyanyi itu, tentang kerjaya penyanyi itu, apa yang dia lakukan dan apa yang terkini. Radio dia ubah cara kita fikir, cara kita nak jadi kreatif. Maksudnya macam saya kata tadi, dia tak boleh macam bendanya berlainan hari-hari. So otak kita akan berlainan-hari, and dia challenge otak kita supaya berfikir berlainan hari-hari. So dalam proses tu you akan jadi lebih detail. Apa saja you buat akan jadi detail. Kalau sebelum ni kita akan relax, buat apa-apa just macam biasa, normal. Tapi dengan radio tak. Itu buat perubahan kat saya sampai benda-benda biasa pun saya akan jadi terlebih detail, sebab terbawa-bawa kan hal kerja, jadi semua detail. Interaksi di antara saya dan juga pendengar-pendengar amat penting. Ilmu yang mereka cakap pada saya ambil sebagai satu ilmu untuk diri saya, dan pengalaman yang ada pada saya bila saya bercakap, sekurang-kurangnya pendengar juga akan dapat menerima. Dan setiap hari bila kita berbincang pasal topik dan sebagainya, selalunya di Sinar FM ni lebih kepada topik tentang realiti kehidupan. Jadi tak secara langsung kita yang cetek ilmu ini, bila kita bersama dengan mereka setiap hari, dia mematangkan saya. Itulah peranan radio hari ini kepada saya. Segala-galanya surprise, and everyday memang lain. So you tak akan jumpa macam boring hari ni benda sama. Memang tak. Walaupun sikit pun mesti ada lain. So kalau you suka adventure, benda yang hari-hari berubah, tak benda sama, masuklah radio. Kerjalah kat radio.